Mulanya Honey Prime Skill Academy ni apabila saya memulakan satu perniagaan, mana di situ saya rasa sijil tu adalah penting untuk seseorang membangunkan sesebuah perniagaan. So bertitik tolak daripada situlah yang saya lihat penyediaan latihan ataupun akademi ni penting untuk dibangunkan untuk memberi peluang kepada generasi-generasi anak muda terutamanya supaya mereka ada tempat untuk menimba ilmu di dalam bidang kemahiran. Untuk Honey Prime Skill Academy, kita fokus pada hospitality. Kita lebih tertumpu kepada dandanan rambut dan juga jahitan. So saya terdorong untuk memberi latihan, mewujudkan akademi ini memandangkan kepada generasi ini yang kalau mereka tidak ada sijil kemahiran, makanya susah untuk mereka berdaya saing di luar sana. So itu antara dorongan. Namun cabaran untuk mengeluarkan sijil kemahiran ini yang diiktiraf ini memerlukan satu standard yang ditetapkan oleh JPK itu sendiri yang dipantau oleh Kementerian Sumber Manusia. Semua kita ada 6. Kalau saya huraikan, 6 tu termasuk yang bermulanya pusat latihan yang kita tubuhkan. Selepas tu kita tubuhkan akademi di bangunan di Temerloh lah, di bangunan MARA. Seterusnya kita tubuhkan di kolaborasi bersama USIM, Universiti Sains Islam. And then kita juga ada di apabila mereka belajar, mereka berjaya menamatkan dan mendapat sijil, mereka boleh pergi kepada 3 bidang. Antaranya bidang keusahawanan. So dengan sijil mereka ada, mereka boleh jadi usahawan. Boleh bagi servis perkhidmatan kepada pelanggan. Yang kedua, sekiranya mereka berminat untuk menjadi tenaga pengajar, mereka juga dengan sijil yang ada boleh melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi, seterusnya menjadi tenaga pengajar. Dan yang ketiga adalah sekiranya mereka tidak ada modal dan tidak berminat dalam mengajar, mereka boleh bekerja dengan sijil. Summary-nya kat sini untuk kemasukan pelajar, cuba dapatkan geran bantuan daripada kerajaan dan kita sesuaikan dengan program yang kita ada. Dan harapan saya pula kepada ibu bapa ataupun kepada penjaga, beri semangat kepada anak-anak yang kurang cemerlang di dalam akademik ini, ya, yang mana peluang mereka sangat terang, sangat cerah juga di bidang kemahiran, ya, sebab tanpa dorongan daripada ibu bapa, ini juga akan memberi impak kepada pelajar itu sendiri. Saya bermula belajar di sini pada tahun ini di bulan 5. Di sini kemudahan dia sangat lengkap. Semua peralatan yang perlu digunakan untuk menjahit tersedia. Saya sangat mudah memahami semua pelajaran yang ada di sini. Kita mula praktikal dengan kertas dulu, jahit lurus, jahit bulatan, jahit U sebelum dijahit atas kain. Kemudian belajar jahitan tangan. Jahitan tangan yang berbagai lagi. Apabila saya dah habis belajar, saya berminat untuk menjadi pelukis fashion sebab saya lebih suka melukis daripada menjahit. Tapi menjahit pun boleh menjadi satu kemahiran. Jadi mungkin saya akan cuba dulu. Dekat sini kita belajar 30% teori, 70% amal. Saya tertarik dengan jurusan dandanan rambut ni sebab saya didedahkan dengan rambut daripada saya kecil. Saya suka tengok dekat TikTok semua. Lepas tu saya berminat. Satu hari tu ada cikgu tu, dia buat announcement, dia cakap ada jurusan dandanan rambut. Lepas tu saya berminat, saya pergi kat cikgu tu, saya cakap saya nak cuba. InsyaAllah dengan izin Tuhan, saya usaha semampu saya. Kalau ikut perancangan saya, lepas saya habis belajar kat sini, saya akan sambung untuk dapatkan sijil international dan saya ingin ada salon sendiri. Tapi kita hanya mampu merancang, Allah yang tentukan.